Terima kasih dia kan. Pasti tu sekam benda. Sekam padi. Sekam padi. Ni kulit kayu getah lagi ni ha. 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 Dan maklumat yang diperolehi wujudnya aktiviti menyeleweng barang kawalan bersubsidi disimpan di dalam kuantiti yang mencurigakan serta tidak berlesen, ya, tempat ini tidak berlesen. Kita buat perhatian ini selama 2 minggu untuk mengesan kawasan ini. Memang kawasan ini agak sukar untuk dikesan, ya, memandangkan dia terletak terpencil di dalam kawasan perkampungan.